Media massa merupakan alat penyebaran dan penyimpanan maklumat kepada khalayak dan menggunakan alat komunikasi seperti radio, televisyen, surat khabar dan sebagainya. Media massa dibahagikan kepada dua jenis, iaitu media elektronik dan media cetak. Dengan perkembangan teknologi, media massa telah memainkan peranan yang penting kepada masyarakat dan juga pembangunan negara. Namun, penggunaan media massa yang tidak terkawal telah menimbulkan beberapa isu negatif. Ketagihan dalam penggunaan media massa telah menjarakkan hubungan antara manusia. Selain itu, kes cyberbully, konten sekolah, masalah mental dalam kalangan generasi muda menjadi semakin serius akibat penyalahgunaan media massa. Isu ini menjadi punca utama keruntuhan nilai etika manusia. Para ahli falsafah telah menghasilkan banyak teori media massa pada zaman dahulu yang boleh dijelaskan dan dikaitkan dengan isu semasa tentang pengaruh media massa terhadap kehidupan manusia. Jenis-jenis teori media massa yang dihasilkan oleh para ahli falsafah adalah seperti teori masyarakat massa, teori media massis, teori media politik ekonomi, teori ketergantungan, teori kegunaan dan kepuasan, dan sebagainya. Teori masyarakat massa adalah teori yang menitik beratkan hubungan antara institusi yang memegang kekuasaan dan integrasi media terhadap sumber kekuasaan sosial dan otoritas. Teori masyarakat massa tersebut adalah dikemukakan oleh Jenner pada tahun 1979. Teori masyarakat media ini memandang bahawa media massa mempunyai kekuatan yang besar dalam pembentukan persepsi rakyat tentang dunia sosial dan mendorong tindakan rakyat. Ia sering berlaku secara membisu dan tanpa diikuti kesedaran manusia. Selain itu, teori media massis juga merupakan salah satu teori media massa yang dibincangkan oleh para ahli falsafah. Teori media massis menganggap media massa merupakan satu arena perebutan atau pertempuran ideologi berbagai kelas. Teori media massis menekan fungsi media massa yang cenderung mempertahankan keadaan atau status quo, manakala teori media massa yang mempunyai plurasi bebas menekankan pada fungsi media yang memiliki kebebasan bersuara dan berbicara. Teori media politik ekonomi juga sebagai jenis teori media massa dan ia menganalisis hubungan antara sistem media massa, teknologi komunikasi, dan struktur ekonomi atau sosial yang sedang berjalan. Vincent Mosco menawarkan 3 konsep dalam teori media politik ekonomi, yaitu komodifikasi, spasialisasi, dan strukturasi. Komodifikasi sebagai sebuah perubahan nilai fungsi atau guna menjadi sebuah nilai tukar yang digambarkan oleh Vincent Mosco. Spasialisasi adalah sejauh mana media mampu menyajikan produk di hadapan pembaca dalam batasan waktu dan ruang. Strukturasi adalah berkaitan dengan hubungan idea antara ejen masyarakat, proses sosial, dan praktik sosial dalam analisis struktur. Teori kebergantungan adalah teori komunikasi massa yang mengatakan bahawa media massa sangat penting kepada seseorang yang saling bergantung kepada media untuk memenuhi keperluan. Teori kebergantungan ini dihasilkan oleh Sandra Ball Recondon, Melvin L. Difflin pada tahun 1976. Teori kebergantungan memfokuskan kepada keadaan struktur masyarakat yang mengawal kecenderungan suatu kesan media massa berlaku. Tambahan pula, jenis teori media massa lain yang diterbitkan oleh para ahli falsafah ialah teori kegunaan dan kepuasan. Teori kegunaan dan kepuasan diperkenalkan oleh Herbert Brunner dan Elihu Scott pada tahun 1974. Teori kegunaan dan kepuasan menunjukkan bahawa pengguna media memainkan peranan penting dan aktif untuk memilih dan menggunakan media tersebut. Hal ini juga menggambarkan bahawa pengguna media adalah pihak yang aktif dalam proses komunikasi. Media massa memainkan peranan yang penting kepada kehidupan manusia.
sekiranya mereka menggunakan media massa secara bijak dan rasional. Media massa sebagai alat penyebaran maklumat kerana menyebarkan informasi kepada komuniti dalam masa yang singkat melalui aplikasi media sosial seperti WhatsApp. Pelajar dapat mencari maklumat tentang pelajaran mereka melalui media massa. Pelajar dapat berkongsi masalah pelajaran kepada kawan melalui media massa. 1 hour later. Media massa juga sebagai alat hiburan iaitu pelajar boleh mendengar muzik atau menonton YouTube untuk melepaskan beban pelajaran. Media massa mendatangkan berbagai kesan positif kepada kehidupan manusia. Pengaruh media massa adalah dapat menyampaikan maklumat dengan cepat, seperti berita tentang kemalangan, bencana alam sekitar atau ramalan keadaan cuaca. Selanjutnya, media massa juga dapat berkongsi maklumat dengan mudah kepada kumpulan sasaran. Bukan itu sahaja, media massa dapat meningkatkan hubungan sosial di dalam kalangan masyarakat. Apa khabar kawan? Tapi sekarang COVID-19 serius tau. Jaga diri baik-baik. Ya betul. Memang risau lah. Kena tunggu keadaan baik, barulah kita sama-sama keluar. Okey, jangan lupa. Bye. Penggunaan media massa yang tidak terkawal membawa berbagai implikasi negatif dalam kalangan masyarakat. Generasi muda mudah mengenali rakan buruk di atas talian dan dipengaruhi untuk mencuba aktiviti haram seperti aktiviti berjudi. A few moments later. Selain itu, media massa menyebabkan gejala cyberbully yang semakin serius dalam kalangan masyarakat. Oh God, please no! No! Media massa juga mengubah gaya hidup seseorang dengan menghabiskan banyak masa untuk bermain game dan tidak suka mengaul dengan orang lain. Jom lah pergi berjudi. 我mau lah, mau pergi sendiri. Jangan main lagi lah, jom lah. You pergi lah, saya tak mau. Dalam usaha untuk mengurangkan impak negatif penggunaan media massa secara tidak terkawal, individu, ibu bapa dan pihak berkenaan perlu bekerjasama untuk menyelesaikan isu tersebut. Individu perlulah bijak menyusun masa dalam melayari internet agar tidak membuang banyak masa dalam media massa tersebut. Individu perlu menggunakan media massa untuk mengajar rakan melakukan aktiviti berfaedah. Ibu bapa perlulah mengawasi dan memantau penggunaan media massa dalam kalangan anak. Nak, boleh saya banyak itu tak? Boleh, tapi hanya tu aja lah, nanti kena pulang balik. Okay, thank you, Mak. Ibu bapa perlulah memberikan ilmu pengetahuan tentang aktiviti buruk kepada anak-anak. Adik, bisa kata ada lakukan yang buruk, jangan ibu tahu. Baik, Ibu.